Jadi datang tadi hujan, balik tadi hujan ya. Jadi kawan kita komplain lah kan, ni SPE ni kan, Setiawangsa Pantai Expressway, signboard dia tak nampak. Jadi nak naik tu macam sekarang kan, atas ni ada ada highway kan, tapi tak tahu nak naik, nak pergi Ampang ke Ulu Kelang ke, tak tahu macam mana. Lepas tu dia punya exit ke masuk ke tak nampak. Mana ni kan, dah lah kita lalu bawah dia. At least kalau kita yang tak lalu atas, lalu bawah, tahulah haluan ni ke mana kan. Sebab bawah ni ada ni, ada tiang-tiang ni. Cat lah satu, salah satu ke, baru tahu highway ke mana. Highway apa kan, SUK ke, SPE ke. Itu yang masalah tu kan. Dia panduan kurang. Panduan jalan kan. Jadi luar bandar lagi banyak apa tau, di bandar-bandar kecil kan. Panduan jalan lagi kurang. Rasanya ini ujian, bukan ujian, latihan untuk rakyat Malaysia kot, andai kata diserang atau diserang oleh negara luar tu, supaya tahu jalan. Eh kalau diserang terus surrender je lah. Mana nak bertahan lah. Kapal selam dah tak boleh menyelam kan. Tak boleh menyelam dah? Tak boleh menyelam. Berapa kapal banyak kan? Kapal selam Malaysia ni? Tak, dulu ada satu kan. Satu je? Kapal selam sepatutnya ada berapa untuk kukuh negara? Kukuh sepatutnya macam Malaysia ni mungkin 100. Sepatutnya lah. Tapi kita tak mampu nak ni kan. Sebab tak kita mampu. Tak lahirkan ni generasi-generasi kejamanan. Dia tak ada ke arah tu tau. Kita belajar pun masih kita kurang belajar teknikal kan. Itulah sistem pembelajaran Malaysia kan. Bukan nak komplain, tapi ada satu orang wawancara ni. Dia dulu, dia senior lah. Dia dah besar dah. Dia memang dah lama dah dalam industri media ni. Dia memang juru cakap lah, macam wawancara kan. Dia sendiri ada komplain pasal sistem pendidikan dekat Malaysia ni. Betul lah pakcik, pendapat lah kan. Kalau setakat teori 2A, 3A ni tak payahlah nak ambil SPM kan, ambil STP. You terus ambil tukang elektronik, elektrikal, kayu, carpenter kan, mekanik, auto shop. You dah tahu daripada awal dah dapat 2A. Yo ambil STP pun takkan boleh dapat 4E, 4 principal dan 5 principal kan. Dah malas belajar. Jadi orang malas belajar ni, dia banyak pada kerja tangan lah kan. Masa pun tak buang kan. At least kalau dia tak boleh bawa akademi, dia boleh bawa kemahiran. Tak adalah dianggap sampah masyarakat. Jadi choice, maksudnya ada choice untuk yang kurang pandai ambil lah kemahiran. Macam budak-budak rempik kan. Dia SPM grade 3, grade 2, nak minta kerja memang tak dapat dah kan. Yang kedua ramai kan. Yang ketiga kerja kerajaan swasta pun saya baru nak datang kan. Jadi nak orang macam ni nak kerja tukang dah tak boleh. Sebab apa tak boleh? Dia tak biasa buat. Kan? Orang daripada umur satu hari sampai 18 tahun, dia tak biasa pegang kayu, pegang spana, pegang parang kan. Gaji memang tak jadi. Nak kerja McDonald, KFC pun letih, penat kan. 8 jam tak biasa. Tak biasa. Jadi orang macam ni sekolah bagi cangkul satu, tanam keledek, tanam apa. Lepas tu petang pula buat kerja tukang kan. Jadi bila dia dah besar, dah pandai pasang bal lampu, wiring kan. Kita dekat sekolah, tengoklah kita dekat sekolah, kita lebih banyak teori. Sekarang ni je dekat sekolah menengah, dia lagi advance, dah ada belajar macam apa, coding. Dulu tak ada coding. Tapi tak tahulah semua sekolah ke tak. Jangan sekolah dalam bandar kan. Tak tahu. Dia macam, maksudnya kalau dulu masa zaman saya ada juga belajar komputer, tapi macam tu je lah. Maksudnya
yang biasa-biasa lah. Dia tak ada sampai macam sekarang budak-budak sekolah rendah pun dah belajar Arduino. Oh, Arduino kan, tahu kan? Tahu. Budak sekolah rendah dia belajar Arduino tu bagus sebab bila dia biasakan Arduino, dia ada macam dia belajar coding kan. So bila dia dah biasa, nanti dah besar, mesti dia lagi power. Itu yang hari tu revisi dia buat apa? Abitown. Apa? Abitown. Tak tahu. Yang apa ni program TV tu, program TV yang buat mencipta barang-barang tu. Tak tahu apa sudahnya, dah dapat siapa pemenang, siapa yang berjaya pun tak tahu, tak tengok TV pula. Yang dia pertandingan kreativiti tu. Oh. Ya, Haji Baris. In what town eh? Haji Baris pula. Kita ni atau sebaru ni yang dia punya RM2 je. Orang nak ada RM2. Agak-agak RM2. Itulah. Kena tipu tu. Apa salesman memang style macam tu, salesman kan. At least tu kan, at least 1000 lah paling kurang pun. Kancil pun 1000 paling murah pun. Kan. Sebab kereta kan, motor pun 1000-1000 lagi jual. Nak ambil 200. Haa, iyalah. Kalau ambil 200, repair sikit, carilah bengkel yang betul, jangan suruh orang. Maksudnya jangan suruh budak tu lagi lah. Dia ialah kita nak kata pun dia